Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kelas. Okey, part nilam dan part delima. Okey, so kita hari ini akan sambung topik last week lah, iaitu quadratic function. Okey, kita tengok recall sikit-sikit dulu. Last week awak dah belajar apa tu quadratic equation. So quadratic equation tu mestilah yang ada kuasa 2. So awak dah tahu general form yang pertama kan, yang ni general form awak dah belajar last week. Kemudian nak cari roots ataupun solution menggunakan teknik completing the square. Awak boleh guna cara buku teks, iaitu menggunakan formula ni. Ataupun easiest way. Kena easiest way ni awak kena tengok balik macam mana cikgu buat dalam video yang sebelum ni kan. So tengok balik macam mana cikgu buat. Kemudian guna quadratic formula ni paling senang. Cuma awak kena tahu apa value A, B, C. Ganti je dalam formula tu kan. Kemudian kira je lah dapat jawapan dia. So quadratic formula. Okay, kemudian awak dah belajar juga macam mana nak form quadratic equation from the given roots. Okay, given roots kita ni usually kita akan guna alpha beta lah. Tak kisah pun guna benda lain. So alpha beta ni kalau awak dapat dia punya sum of root dengan product of root, so awak boleh form quadratic equation tu dalam bentuk ni. X square minus sum of root x plus product of root r equal 0. Okay. So apa yang perlu buat hari ni? Cikgu nak recall sikit lah, sebabnya ada benda yang mungkin kalau soalan susah sikit kan dalam untuk forming quadratic equation. Okay, contoh yang dalam ni kita tengok. Kita just recall mula-mula sum of root adalah alpha plus beta ataupun negatif b over a, dan product of root adalah alpha darab beta iaitu c over a. Okey, kelas ni adalah pembetulan yang cikgu nak bagi tahu sebelum ni kan. Okey. So kena betulkan soalan dia adalah x square minus 10x minus 9 equal 0. Okey. So bila kita nak form quadratic equation, benda pertama adalah kita kena pastikan koefisien depan ni adalah 1. Kenapa macam tu? Sebab kita nak refer kita punya bentuk ni kepada yang ni. Kita nak refer biar sama. Kenapa kena sama? Sebab dalam bentuk ni koefisien ni 1. Kalau awak nak ambil SOR dengan POR, kena pastikan koefisien 1. Okay, so disebabkan tu kita dapatlah SOR kita kat sini kan, iaitu negatif 10. Kemudian kita akan dapat POR iaitu kat sini, iaitu negatif 9. So the new SOR and POR untuk soalan pertama, iaitu alpha plus 2 and beta plus 2, adalah ni SOR kan, kita tambah. Ni dia punya roots, kita tambahkan dia tu adalah SOR. Then kita dapatlah alpha plus beta plus 4, then awak akan dapat 14. Sebab kita punya alpha beta dan 10, dapatlah 14. Kemudian untuk POR, kita darabkan pula alpha plus 2 times beta plus 2. Then awak expand and awak factorize balik yang ni, yang kat sini, factorize. Then awak dapatlah 15. So bolehlah cari dia punya new equation adalah x square minus 14x plus 15. Ha, senang je kan? Okay, contoh soalan kedua pula. Soalan kedua pun best. Okay, kita masih menggunakan alpha plus beta dan alpha times beta yang sama. Cuma the new SOR adalah 5 alpha plus 5 beta. So awak boleh factorize jadi macam ni. Then substitute dia, awak dapat SOR yang baru adalah 50. And then POR adalah 5 alpha times 5 beta, which is 25 alpha beta. Then awak akan dapat the new POR adalah negative 2 to 5. Then awak bolehlah create yang baru dia punya equation tu kan. Dapatlah x square minus 50x minus 225 equal 0. Okay, sekarang kita akan tengok satu benda baru sikit. Sebelum ni awak cuma belajar mengenai quadratic equation. Apa maksud equation? Equation bermaksud persamaan. Kalau awak ada equation kan, equation tu maksudnya persamaan.
apa pula inequalities? Ha, kalau bahasa Inggeris ni cikgu tahu ramai yang pandai. Inequalities, equality, persamaan. Kalau tambah IN, biasa tambah IN, tambah UN lah, tambah IM kan. Banyak kan kalau bahasa Inggeris tambah depan-depan tu bermaksud sesuatu yang tidak. Ha, so apa benda ni? Inequalities ni ketidak samaan. Ketaksamaan lah kalau pendek je. Ketaksamaan je. Ha, senang. Itu bahasa baku ketidaksamaan lah. Ketaksamaan. Ketaksamaan ni apa dia? Ketaksamaan ni biar awak guna tanda-tanda less than, more than ataupun less than equal dan more than equal. So ini adalah tanda-tanda inequalities. Okay, so untuk solving quadratic inequalities, kita ada beberapa cara. Cara yang pertama adalah sketching graph method. Okay, sketching graph method ni, cikgu paling favourite, cikgu punya favourite untuk inequalities guna sketching graph lah. Jadi tiga cara. Tiga. So yang cikgu paling favourite, guna ni lah sketching graph method. So apa pula buat bila ada soalan? Ni soalan contoh ya, ni ada soalan kat sini. Ni contoh soalan. Okay, so sebagai dalam contoh ni, kita anggap dulu dia macam satu equation biasa. Kita kena cari roots. So roots kita ambil yang kurungan-kurungan tu lah kan. So dapatlah x minus 1 dengan x equal 3. So step kedua, kita sketch graph. Sketch graph ni senang, kita sketch graph x dia. Kita tak perlu pun tahu y tu dekat mana. Okay, so awak sketch. Yang penting ada value roots awak tu, negative 1 dengan 3. Kemudian lukis senyum. Kenapa senyum? Sebab equation kita positif. Kalau awak expand ni, nampak ni jadi macam ni kan. Equation ni adalah equation yang positif. Tu je senyum. Kalau masam kena buat masam lah. Kalau negatif tu masam. Okay, kemudian step ketiga, shaded the region based on inequality sign. Apa maksud dia kat sini adalah, kalau tanda dia more atau more and equal kan, tak kisahlah, awak akan shaded above. Dia mesti area under the graph. Area under the graph ni awak kena faham, dia bounded antara graph tu dengan x-axis. Nampak ni contohnya, ni graph, ni x-axis. So dia mesti ambil ni. Memanglah ni atas juga kan, tapi yang ni hanya ada x punya boundary. Hanya ada x-axis, tapi tak ada graph punya boundaries. Tu kita shaded dekat sini. Kalau contoh dia less, shaded dekat sini bawah ni. Antara graph dan x-axis. Tapi dalam kes kita, sebab kes kita positif kan. More than. So more than yang ni. So solution dia adalah kita buat lah x less than negative 1. Sebab dia daripada negative 1 ke kiri. X kurang daripada negative 1. Dan negative 1 x more than 3. Sebab 3 ke atas. Okay, kalau untuk kes yang ni, cikgu cuma tukar. Sign ni ada less than. So benda step sama. Last kali kita shaded dekat tengah-tengah. Sebab dia nak bawah less than kan. Antara graph dan x-axis. Antara graph dan x-axis. So dapat dekat sini. So solution dia, so dia dekat middle. Sebab dia antara negative 1 dengan 3. Negative 1 dengan 3 ni kat luar. So x kat tengah-tengah. X adalah lebih daripada negative 1 tapi kurang daripada 3. Senang je kan. Sangat senang. Okay, ni method yang pertama. Bagi cikgu, cikgu suka lah yang ni. Tapi untuk awak, awak pilihlah apa yang terbaik kan. Okay, ni method pertama. Kita tengok method kedua. Method kedua mengenai number line method. Number line ni pun agak senang nak faham. Step dia hampir sama. Pertama, awak pilih, awak cari roots. Kita guna inequalities yang sama. So roots kita sama, negative 1 dengan 3. Draw number line. Lukis macam tadi, tapi dia bukan x-axis tau, dia just number line. So ada negative 1, 3. Okay, then choose the value satisfied. Kita kena faham, point daripada negative 1 ke sini adalah x less than negative 1. Tu cikgu buat macam ni. Kemudian kat tengah-tengah ni negative 1 until x until 3, dan ni x more than 3. Okay, choose value satisfied. Apa yang kurang negatif 1? Boleh pilih negatif 2, boleh pilih negatif 3 ikut. Antara negatif 1 sampai 3 boleh pilih 0, boleh pilih 1, boleh pilih 2, tak kisah.
Lebih daripada 3, mungkin 4, mungkin 5. Okey, apa yang perlu buat adalah substitute ke value-value ni ke dalam equation kita tu, dalam yang ni. Kita nak tengok apa jadi. So, apa yang jadi kalau awak substitute, kan, awak kira lah. Contohnya yang ni negatif 2. Masuk dalam ni, dapat negatif 2 tambah 1 dan negatif 2 tolak 3. Kalau awak kira, awak akan dapat positive value. So, more than 0. Sorry. So, more than 0 is positive value. So, awak akan dapat kat sini positif. Kemudian, kalau masuk kosong, awak dapat negatif je, less than 0. Kalau 4, awak akan dapat positif. Awak kira lah, kan. Macam contoh ni kan, 4 tambah 1, 5. 4 tolak 3, 1. So, 5 tak 1, 5. 5 kan positif. So, sign dia jadi positif, negatif, positif. So, based on the inequalities, kan dia more than 0. Kan, yang ni more than 0. So, kita akan ambil sign-sign yang positif. So, dekat sini dengan dekat sini. Cikgu nak highlight ya. So, dekat sini dengan dekat sini. So, solution kita yang ni lah. Yang ni lah. X less than negative 1 dengan X more than 3. Ah, tak kisah kan? Cuma kalau cara yang number line ni, awak dah specific beritahu. Oh, kalau yang kat sini, X less than negative 1. Dekat tengah-tengah, negative 1, 3. Dekat belah kanan, more than 3. Awak tinggal choose je nanti. Okay, tu number line. Okay, table method. Table method ni hampir sama dengan number line. Okay, sama je. Kita cari roots yang pertama kan. Kemudian, draw table that divide into 3 range. Iaitu, less than negative 1. Sama macam tadi kan, nampak? Kita divide kepada 3 benda. Less than, lepas tu middle, lepas tu more than 3. Okay, kemudian kita akan ambil setiap factor tu. Kita determine positive negative of every factor masuk ni. Kan ada factor ni kan. Negative x plus 1 and x minus 3. Ni adalah factor. Okay, so kita letak kat sini, letak kat sini. So, apa yang negative positive ni, kita tentukan nilai. Kalau kita masukkan nilai je less than negative 1, let's say negative 2. Negative 2 tambah 1, dapat negative 1. Tu tanda je negatif. Sama awak check yang lain kan. Yang ni pilih kosong contohnya. Kosong masuk sini. Kosong tambah 1 kan 1. So, positif. Dekat sini pun 4. 4 tambah 1, 5. Positif. Check kan. So, dapatlah yang ni negatif, negatif, positif. So, conclusionnya kalau kita darab negatif, darab negatif, dapat positif. Positif, darab negatif, dapat negatif. Positif, darab positif, dapat positif. So, solution kita ulang balik benda sama. Kalau more than 0, ambil positif. Kalau less than 0, ambil negatif. So, ambil yang dua ni. Dapatlah jawapan je x less than negative 1 and x more than 3. Susah? Tak susah. Sebenarnya tak susah. Okay, so in conclusion ni ada tiga benda lah. Sama ada awak nak guna graph sketching, number line ataupun table. Ikut atas preference awak yang mana satu. Tiga-tiga cara boleh. Sebab bila exam dia tak cakap kena guna number line ke, kena guna graph sketching ke, kena guna table letak. Sebab tu atas masing-masing nak guna yang mana. Yang penting teknik betul. Itu je yang paling penting. So based on the finding, kalau awak ada equation dalam bentuk ni kan, yang mana A ni less than B. Okay, so kalau dia nak more, so dia akan jadi yang belah luar. Kalau dia less than 0, dia akan jadi yang tengah-tengah. Yang dalam curve tu kan, tengah-tengah. Macam tu. Tapi tak payah ingat sangat conclusion yang ni. Yang penting awak tahu teknik, awak tahu region mana yang awak shaded ataupun side mana yang awak kena ambil, negatif ke positif tu kan. Senang kan? Tak ada susah. Kita buatlah satu contoh yang lain. Cikgu just random ni ya. Contoh awak ada x plus 2 dengan x minus 4, let's say lah. Awak nak macam mana? Less than 0 lah, cikgu bagi contoh kan. So, benda pertama cari roots. Roots sama dengan negative 2 dan x equal 4. Okay, dah dapat roots. Okay, kalau buat graf, cikgu suka graf. So, x, negative 2, 4 lah. Susunan je, rasa negative 2 kiri, 4 yang kanan. Okay, ni graf senyum ke graf masam? Kalau kita expand, kita akan dapat je x square lah kat sini kalau awak darab. So, je positif. So, je graf senyum. Graf senyum. Ni sketch je. Sketch tak cantik, tak apa. Lebih kurang. Sekarang dia nak less than
then bermaksud dekat sini. So awak dah tahu jawapan dia akan jadi macam ni. -2, 4, siap. Senang je kan? Tak susah pun. Okay, sangat mudah. Okay, so hari ni tu sahajalah yang awak perlu tahu. Banyak lagi, bukan banyak. Dalam topik ni ada beberapa lagi yang awak perlu tahu. Okay, cuma hari ni tu sahaja. Okay. Latihan nanti jangan lupa buat dan hantar. Okay. Itu sahaja untuk kelas hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.